عنه والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح والدينا ومعلمين وذوي الحقوق علينا أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق. وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بربك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا زدنا علما ورزقنا فهما آمين يا رب العالمين <applause> بسم الله والحمد لله والشكر لله والصلاه والسلام على رسول الله بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله ما شاء الله كل نعمه من الله ما شاء الله Al كله kulluhu الله ma syaa Allah. La yasrifu as-su'a الله amma ba'd. Para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. <coughs> Pertama dan yang utamanya marilah sama-sama kita merafakkan setinggi rasa kesyukuran kita ke Hadratillahi Subhanahu wa ta'ala. Tuhan yang mentadbir sekalian alam termasuklah diri kita sendiri Tuhan yang maha pemurah lagi maha penyayang Di atas perkenan limpah kurnia serta izinnya Maka di kesempatan ini Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi memberikan ruang dan peluang untuk kita hidup dan berada di dalam bulan yang penuh dengan keberkatan yakni bulan Ramadan al-mubarak alhamdulillah dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala moga-moga kita semua terdiri daripada kalangan mereka-mereka yang tidak tercicir di dalam bulan Ramadan dan juga kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita tidak menjadi orang-orang yang gagal dalam hal menggapai ya apa yang telah pun diperuntukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan Ramadan dan kita juga bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala ya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menggagahkan kita untuk ya sampai kepada garis penamat Ramadan. Ya. Jadi daripada awalnya kita berusaha bersungguh-sungguh di pertengahan pun mudah-mudahannya begitu dan di akhir lebih-lebih lagi. Ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kuatkan upaya kita dan kemampuan kita untuk ya meneruskan perjuangan dan <coughs> ya pertandingan kita di dalam bulan Ramadan ini. Amin ya rabbal alamin ya. Dan mudah-mudahan Allah merahmati kita. Baik. Muslimin dan muslimat, sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian ya, sepanjang pengajian bersama saya insyaallah kita akan sama-sama membincangkan ya satu tajuk yang menyangkut tentang meraih rahman Allah Subhanahu wa taala ya bagaimanakah syarat-syaratnya sedikit tentang nota yang ada pada tangan para jemaah sekalian di situ ya tidak saya nyatakan keseluruhan berkaitan dengan ya tajuk tersebut ya kalau nak diukur dengan tajuk rahmat Allah ini perlu saya jelaskan tentang definisinya tentang konsep rahmat dan sebagainya itu memakan masa yang agak panjang untuk kita bincangkan cuma untuk kita larut dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala ini saya datangkan tajuk-tajuk yang ya mungkin sebati dengan keadaan hidup kita antara tajuk yang saya pilih kalau kita lihat pada muka surat yang pertama sampai kepada muka surat yang kedua Itu berkaitan dengan tajuk kasih sayang yang luas ya? Ini kita akan lihatlah betapa luas dan besarnya kasih sayang Allah SWT kepada kita Ini perkara-perkara yang saya bawakan terlebih dahulu untuk kita sama-sama mengenang akan rahmat Allah SWT kepada kita eh? Adapun tentang syarat itu nanti Ya, itu sebenarnya adalah satu catatan yang penting tentang syarat itu yang kita akan jumpa pada muka surat yang ke-9. Cuma dalam uh, perjalanan pengajian selama 2 hari, saya akan mengambil masa untuk kita membahaskan. Kalau tidak keseluruhan pun pada tajuk-tajuk ini mungkin kita ambil beberapa tajuk yang boleh kita sama-sama uh, kongsikan dan seterusnya pada pengajian yang ketiga nanti saya akan terus pergi kepada perbincangan mengenai Syarat-syarat untuk meraih rahmat Allah ya. ha. Saya suka memberikan apa yang ada ya. ha. Dilihat di sini, kalau dilihat pada muka surat ini Agak-agak memang tiga hari takkan kesampaian untuk kita habiskan Daripada muka ke muka ya. ha. Tapi ala kulihalnya ada benda yang saya boleh tinggalkan kepada para jemaah sekalian kalau sekiranya tidak kesempatan untuk kita bincangkan semua Kita boleh baca semula ya? Bendanya tak susah ya? Cuma untuk kita larutkan sahaja Sebatikan sahaja Kata ulama' ya? Selagi mana seseorang itu Belum boleh tenggelam Di dalam lautan rahmatnya Allah SWT Maka dia belum lagi ikhlas Ha, jadi sejauh mana keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya sedang Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita begitu banyak rahmat dan kasih sayangnya baik di muka surat yang ketiga ya saya jelaskan di situ tentang tajuk Tuhan yang Maha Pengasih ya sehinggalah pada muka surat yang keempat adapun pada muka surat yang kelima ya kita nak melihat tentang Kemurahan Allah Subhanahu Wa Taala, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dalam tajuk menghilangkan beban. Ya? Ha, ada perkara-perkara yang mana di sana ada petunjuk rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menghilangkan beban hambanya dengan memberikan keringanan dalam ibadah. Itu kadang-kadang kita pun tak mengenang tentang perkara tersebut. Ya, kita masih lagi uh, Berkira-kira dengan Allah Kita masih lagi ya, Merasakan Allah SWT tidak adil Kepada kita dan sebagainya Sedangkan bermacam-macam benda yang Allah SWT bagi kepada kita ya. Baik Pada muka surat yang ke-6 itu kita lihat Tentang tajuk Jangan lupa kita hanyalah hamba Dan seterusnya eh, Mengurangkan amal di mata kita Muka surat yang ketujuh rahmat yang tersimpan ya, Sehingga muka surat yang kelapan Dan Poin pengajian kita sebenarnya ada pada muka surat yang ke-9. Ya, ha cuma yang saya jelaskan daripada muka surat yang pertama sampai muka surat yang ke-8 itu adalah berkaitan dengan ya <coughs> perkara yang menyangkut tentang rahmat dan kasih belas Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada kita. Jadi kita akan pergi satu-satu, ya. Ha kita akan pergi satu-satu. Baik. Tajuk pertama yang kita nak bincangkan pada pengajian kita khususnya di pagi yang bahagia ini di pagi yang berkat ini ialah berkaitan dengan kasih sayang yang luas. Ya. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nussalli ala Rasulil Karim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya? Sesungguhnya rahmat Allah Subhanahu wa taala terhadap para hamba-Nya dan belas kasihannya kepada mereka tidaklah terbatas. Bila sebut tentang rahmat Allah Subhanahu wa taala maka terjemahan yang mudah bermaksud kasih sayang dia. Ya. Dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala ini para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ianya tidak terbatas kepada para ambiyah iwal mursalin. Ya? Ha. Meskipun di dalam Al Quran ada dinyatakan, <coughs> wama arsalna ke illa rahmatan lil alamin. Ya? Dan tidak aku utuskan engkau wahai Muhammad melainkan ianya menjadi rahmat pada sekalian alam. Rutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kepada alam ini juga di antara rahmat-rahmat Allah Subhanahu wa taala pada kita. Ya, tetapi tidaklah dikhususkan hanya kepada nabi saja. Tidaklah hanya dikhususkan kepada rasul saja rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bahkan rahmat Allah Subhanahu wa taala ini diamkan kepada sekalian makhluknya di langit maupun di bumi tidak kira sama ada dia beriman ataupun kafir. Tidak kira sama ada dia taat ataupun ingkar. Ah ya. Nah. Tinggal lagi bagaimana nak ya menggunakan rahmat Allah SWT tersebut. Sekiranya digunakan pada jalan yang baik, maka ada kebahagiaan di sana. Sekiranya digunakan untuk jalan yang tidak baik, maka ada kebinasaan di sana. Ha, itu saja. Ya. Ha. Cuma kalau kita nak spesifikkan rahmat ini hanya turun pada nabi dan juga rasul serta orang-orang yang soleh, ha, itu tidak tepat. Bahkan rahmat Allah Subhanahu wa taala ni meliputi segala-galanya. Wa rahmati wasi'at kullasyai'. Rahmat aku ini, ya, terlebih luas daripada segala sesuatu termasuklah kemurkaan Allah SWT Ya. Bila dibandingkan kemurkaan Allah SWT dan rahmatnya Para jemaah boleh lihat sendiri di dalam Al-Quran Dibaca daripada awal suratul fatihah sampai suratul nas Maka di situ secara gambaran kasarnya kita akan lihat Ayat-ayat yang berkaitan dengan azab amat sedikit berbanding dengan ayat-ayat yang berkaitan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu menunjukkan bahawa warahmati rahmati wasi'at kullasyai' rahmat aku, kasih belas aku lebih luas daripada segala sesuatu termasuk kemurkaan dan kemarahan aku. Ya, ha, dia begitu. Jadi dalam hal ini begitu besarnya kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada makhluk ciptaannya ini sehingga meskipun makhluknya itu terus menerus menderhakainya maka Allah Subhanahu Wa Taala tetap memberi rahmat. <tuh> Ya? Nak kata tak terbatas tadi ha, Kalau Allah SWT membatasi rahmatnya hanya kepada orang yang Beriman dan beramal soleh Maka kita akan lihat sendiri Orang-orang ya, kafir mati bergelimpangan Di mana-mana saja Orang-orang kafir mati kehausan Orang-orang yang ingkar mati kelaparan Orang-orang yang tidak percaya akan Tuhan mungkin hancur lebur tetapi kita tidak lihat begitu kan ha, sebab itu meskipun makhluknya menderhakai akan ya perintah dan juga larangannya Allah Subhanahu taala tetap memberikan kasih sayang ha, ya kita lihat betapa pemurahnya Allah Subhanahu wa taala walaupun kita menderhakainya betapa Allah Subhanahu wa taala lembut dengan kita walaupun kita lupa kepadanya ya Betapa Allah Subhanahu Wa Taala menutupi ya, keaiban keaiban kita sedang kita tak malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha. Betapa kita sebenarnya adalah hamba yang sangat sangat perlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedang dia, yakni Allah Subhanahu Wa Taala tidak perlu pada kita. Kita perlu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ha, cuba. jadi Allah Subhanahu Wa Taala tetap saja mengalirkan kasih sayangnya kepada mereka yang mana kata tadi menderhakainya yang mana kata tadi melupakannya yang, mata, yang mana kata tadi ya tidak malu kepadanya yang mana kata tadi tidak bergantung kepadanya Allah tetap sahaja mengalirkan kasih sayangnya kepada mereka berbeza dengan makhluk ya berbeza dengan makhluk yang umumnya menyayangi seseorang beriring dengan kepentingan ha. ha. maknanya seseorang makhluk menyayangi makhluk kerana ada sesuatu benda yang nak diharapkan kepada makhluk tersebut ha. seandainya seseorang itu boleh memberi maka disayangi tetapi kalau tidak dapat memberi maka dibenci ha. sebab itu kita katakan bahawa kasih sayang Allah SWT kepada kita makhluknya tidak bertepi ya ha tidak berkira dan di situ tidakkah kita jatuh cinta dan sayang kepada pencipta kita selama ini ya ha. Kalau kita katakan bahawasanya kita kasih dan sayang kepada pencipta kita, maka janganlah sekali-kali lagi menderhakainya. Janganlah sekali-kali lagi melupakannya. Janganlah sekali-kali lagi, ya, orang kata tadi, uh, huh? meletakkan rasa tidak perlu kepadanya begitu ya ha. rasa syukur dengan setiap pemberian yang Allah Subhanahu taala berikan kepada kita ya. cuba kita lihat di dalam suratul qautsar ya ayat 1 sampai 3 itu jelas menunjukkan kepada kita <coughs> ya betapa limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala kepada kita begitu banyak Saat mana Allah SWT menyatakan Inna a'tayna kal ya? Sesungguhnya kami telah pun memberikan kepada engkau Wahai Muhammad al kawthar ya? al kawthar ini adalah bentukan daripada kata al kathrah kawthar ya? Orang Arab dulu kalau nak nak menggambarkan tentang satu limpahan kurnia yang begitu besar dan bermutu tinggi maka mereka akan menyebut kausar bukan kasrah ha kausar ya atas wazan fa'al ya nak kata tadi gambaran sesuatu pemberian yang kata tadi hebat bermutu tinggi ada nilaian itu disebut kausar Maka didatangkan dalam Al-Quran Inna a'tayna kal Bukan inna a'tayna kal kasrah ya? Ha, tapi bentukan daripada kasrah ha, Nak menyatakan bahawasanya Sungguh-sungguh banyak Pemberian yang Allah SWT berikan kepada Nabi SAW Cuma <coughs> Ayat tersebut bukan hanya ditujukan kepada Nabi SAW semata Ya ha. Meskipun kita lihat tentang sababun nuzulnya, maka kita akan dapati bahawa ayat inna a'tainakal kautsar ataupun suratul kautsar itu sendiri ditujukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun itu bukan bererti berhenti kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam semata. Ya? dalam kaedah disebut al-ibratu bi umul al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ya ungkapan ataupun ibrah yang kita dapat daripada suratul kausar itu adalah daripada umumnya lafaz tersebut bukan pada khususnya sebab ayat itu diturunkan kepada nabi maka ini nabi punya saja tak tapi pada umum lafaznya Allah SWT bagi kepada Nabi SAW dan kepada umatnya itu limpahan kurnia yang begitu banyak. sebab tu bila kita lihat pada ayat yang pertama, ya, kita jumpa al kausar di situ Yang mana bentukan kata saya katakan tadi daripada Al-Kasrah Bila sebut Al-Kasrah ni, ianya membawa erti yang banyak dan tak terbatas So bila kita kaitkan balik dengan rahmat dan juga kasih sayang Allah SWT Ataupun bahasa yang mudahnya nikmat itu sendiri Yang Allah SWT berikan kepada kita ni tersangat-sangat banyak Dan tidak terjumlah sebenarnya oleh itu, hendaklah <coughs> kita fahami daripada keadaan ketika ada saja satu nikmat yang hilang daripada kita, itu bukan bererti yang Allah Subhanahu Wa Taala benci kepada kita kerana ya, kerana masih lagi banyak nikmat yang diberikan kepada kita. Yang ini kita lihat pula dalam surah Ibrahim. Ya, surah Ibrahim surah yang ke-14 ayat 34. Allah SWT jelaskan Wa atakum min kulli ma sa'altumuh ya? Kami datangkan kepada kamu Min kulli ma sa'altumuh Daripada apa-apa saja yang kamu minta kepada kami Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha dan sekiranya kamu nak hitung-hitung, nak hisap-hisap -hisa akan nikmat Allah SWT dan secara kamu tidak dapat menghitungnya. Maka ghalib kebiasaan kalau kita dah tak dapat nak menghitung nikmat Allah SWT, apa yang perlu kita buat? Apa yang perlu kita buat? Syukur saja. Sebab kita tak mampu nak menghitung. Kalau kita mampu menghitung, maka kita akan ya, kakelitkan semua berapa, berapa, berapa. Lagi, lagi, lagi. Saat kita memikir tentang nikmat Allah SWT, kita tak mampu nak menghitungnya ya. Setiap pagi benda-benda yang ada di dalam tubuh badan kita ni berjalan. Degupan jantung, aliran darah, ya, udara keluar masuk, kedipan mata, pendengaran yang Allah SWT bagi, langkah kaki kita. Ya. Maaf sebutnya, buang air besarnya kita, buang air kecilnya kita dan sebagainya. Tidakkah itu sebagai satu rahmat yang Allah SWT berikan kepada kita? Ha dan tidakkah itu wajar untuk kita syukuri? Ya tentu wajar kita syukuri. Apatah lagi nak nikmat-nikmat yang zahir di hadapan mata kita. Nikmat kesenangan, ketenangan, kekayaan, kemasyhuran dan sebagainya. Lebih-lebih lagilah kita kena syukuri. Ha, sebab itu kita katakan tadi pemurahnya Allah Subhanahu taala pada kita, maka tidak ada kewajaran untuk kita menerahkai dia. Ha, tidak ada kewajaran. Bahkan kita kena ingat dia selalu Sebab itu ya, Ditertibkan kepada kita Untuk sentiasa setiap pagi mengingati Allah Petang mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, Bersujud pada dia Bertasbih pada dia Bertakbir pada dia Bertahmid pada dia Bertahlil pada dia Dalam rangka untuk kita mengingati Itu je bayaran yang perlu kita lunaskan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak meminta wang dan sebagainya Cuma Allah SWT Ya, minta kita lunaskan dengan pengabdian kita kepada kepada dia jangan kepada benda lain lagi cukup dengan Allahus Samad Allah itu tempat bergantung bergantung di situ kerana segala-galanya di situ wallahu muhitun Allah itu meliputi kekuasaannya pengetahuannya maka kita nak lari ke mana eh ya? ya? sejauh mana kita nak membanggakan diri kita. Kerana semua wallahu muhaytum bima kanu ya'malun. Allah itu meliputi terhadap apa yang kamu kerjakan dalam dunia. Nah, itu nah, tu. tu dalam ayat yang pertama begitu. Jadi fahamnya dalam ayat yang pertama tu Allah SWT bagi kita limpah kurnia yang begitu banyak kepada kita dan saat kalau Allah cabut sedikit itu bukan bermerti Allah benci pada kita. Ya, cabut sedikit bukan Allah SWT berhenti. Kerana masih lagi banyak nikmat-nikmat yang kita rasai saat dicabut sedikit tersebut. Itu. Ha, itu ha, tu tadi. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. Ya. Ha. Di saat mana tak terhitungnya nikmat Allah Subhanahu wa taala tu tadi, manusia ni tetap juga zalim pada diri dia dan tetap juga ingkar. Ha. Dah tak mampu nak menghitung ni tadi kalau mampu dihitung maka wajar untuk <coughs> jadi zalim wajar untuk jadi ingkar kerana mampu menghitung ah ya allah engkau beri pada kami baru dua tiga benda je ha, contohnya begitu tapi ini tak mampu nak dihitung bila tak mampu nak dihitung wajar ataupun tidak zalim wajar ataupun tidak jadi kafir tak wajar ha tu ha, ini kita bercerita tentang diri kita ya eh. bukan cerita tentang orang lain tentang diri kita ha saya tidak mengecop siapa-siapa di kalangan kita ni yang tak bersyukur Kita tengok dia kita sendiri Sebab itu niat kita datang mengaji ni tak lain tak bukan Tiga benda je Satu untuk menzahirkan sunnah Rasulullah SAW Yang kedua untuk memperbaiki akhlak kita Bukan akhlak orang Akhlak kita Kalau saya mengajar nak baiki akhlak saya Kita yang mendengar kita nak baiki akhlak kita sendiri Dan yang ketiganya tak lain tak bukan Untuk nak meruntuhkan segala keinginan-keinginan ya, nafsu yang amarah besok kita. Kita mungkin memiliki beribu-ribu alasan untuk tidak hadir kepada majlis-majlis taklim di bulan Ramadan ini. Tetapi Allah SWT masih tetap melorongkan kita sini. Syukur Alhamdulillah. Itu tidakkah rahmat? Tidakkah kasih sayang dia? Tidakkah kecintaan dia pada kita? Boleh saja diletakkan kita di tempat-tempat maksiat ketika ini. Tapi Allah SWT tetap letak sini Syukur Alhamdulillah ha. Sebab itu kata tadi Rahmat Allah SWT tak terbatas pada kita ya? ha. Cuma Saat mana Ainul Basirah kita tidak celik Maka kita takkan katakan bahawa Ini rahmat, ni rahmat Ya rahmat Allah SWT tu Dia beri aku duit Ya rahmat Allah SWT tu Beri aku kaya ha. Itu rahmat Tapi kalau hak kata Bagi susah bagi apa tu tak ada rahmat ha. Itu kita Dalam surah Al-Fajri kan? Kalau tak silap saya. Fa'amma ha. al-insanu idza mabatalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Dalam surah Al-Fajri. Saya tak ingat ayat berapa. <coughs> Tapi saya ingatnya surah Al-Fajri. Ha. Ada pemanusiaan ni kadang-kadang bila Allah Subhanahu Ta'ala ya uji dia, ibtala ni maknanya uji dia, nak tengok dia kadang, -kadang. uji dia dengan apa? Uji dia dengan ah ha, tu tadi nikmat dimuliakan maka dia akan kata fa yaqulu rabbi akraman Allah sedang memuliakan aku wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi nampak tarik tarik sikit sedangkan ada lagi kalau tarik sikit maknanya boleh makan lagi, boleh itu lagi, boleh hidup lagi, boleh usaha lagi. Usaha nak keluar daripada kepompong masalah pun rahmat Allah SWT. Kalau Allah tak bagi usaha dan ikhtiar kepada kita, macam mana kita nak cari jalan keluar? Ha. Yang kita kata usaha dan ikhtiar daripada manusia tu kata-kata kita saja. Tapi kalau kita renung balik point of originally-nya, maka kita lihat yang usaha dan ikhtiar tu Allah juga yang bagi. Tak ada siapa. Itu ha. sajalah. Tapi makna itu kata tadi. Bila ditarik sikit faqadara alaihi rizqah di kad... di orang kata tadi dikadarkan. Bukan dihilangkan langsung. Dikadarkan. Selalu dapat banyak, tiba hari ini sedikit. Tapi tetap dibagi kan? Tak ditutup terus. Fa yaqulu rabbi <tuk> ahanan. Ah surah 15 16. <tuk> ayat 16 ayat tu. Ha ya. Kalau mana yang saya tak tahu tu tolong-tolong saya lah yeah? Kadang-kadang saya tak hafal semua nama surah ni eh, Bukan nama surah Dia punya bilangan surah ya? Yeah? Uh, main sebut je ni ya? Yeah? Uh, mana yang terlintas je ni Kadang-kadang yeah? memang tak sempat Nak buat preparation, nak ingat semua tu uh, Saya bukan Dr. Zakir Naik Dr. Zakir Naik je lah ya? Yeah? Hebat <laughs> Saya ni tak naik-naik biar, biar gini je Biasa-biasa uh, yeah? aja. -biasa je uh. Janganlah anggap saya macam yang lebih-lebih tak ada eh. Kalau para jemaah nak lebih-lebih yang hebat-hebat lagi Yang tu kena beritahu AJK jemput yang betul-betul lah Bulan Ramadan ni ha, Baru sedap sikit nak bahas kan ha, Kita pula tak tersalin ha, Punya laju Dr. Zakir naik sebut tu Tak, tak tersalin dia kita Apa-apa ha, Kalau sini boleh tanya Apa Zat? Ha, boleh Sana tak ada laju-laju terus ha, Kan? Okay, Baik, sambung balik ha, Itu <coughs> Baik dalam ayat kedua surah <tuh> al <tuh> fasalli li rabbika Har. terjemahannya kita tahu tapi nak sebut di situ intinya jalan bagi orang yang mahu bersyukur kepada nikmat yang Allah SWT bagi tadi pada al kausar itu tak lain tak bukan adalah dengan jalan solat dan juga orang kata tadi di situ disebut menyembelih binatang korban ya? tinggal lagi sini maknanya solat dan sedekahlah itu saja Ha, binatang korban tu ibarat sedekah bagi fakir miskin kan ha, tapi maknanya mesti ada yang nama jadi hablum minallah iaitu solat dan hablum minannas iaitu sodaka ha, itu je. kalau orang yang mahu bersyukur kalau kita katakan tadi bahawasanya kalau dah Allah SWT limpahkan begitu-begini sehingga tak terhitung kepada kita maka apa yang perlu kita buat bersyukur kita kata so jalan untuk yang menunjukkan bahawasanya kita bersyukur macam mana solat Allah SWT kata ya, perbaiki, perkemaskan, buat pembaik pulihan dan sebagainya sehingga datang khusyuk. Ha. Ya. Dalam solat tu kita kena faham lagi. 13 rukun itu fardu ain. Dalam fardu ain tu ada ainnya lagi. Ada fardu ain lagi. Fardu ain ke atas fardu ain. 13 rukun tu memang fardu ain. Yang daripada takbir niat takbiratul ihram sampailah salam. Itu fardu ain yang perlu kita buat. Kalau tidak tak selesai solat kita. Ada lagi fardu ain dalam 13 rukun iaitu khusyuk. Tu ain dia. Ha, khusyuk tu kena cari. Sebab tu macam dalam Fatihah kan. Fatihah tu rukun semayang Dalam rukun semayang yang Al-Fatihah tu ada rukun lagi, rukun Fatihah pula. Ha, dia begitu. Dia lagi detail detail detail. Jadi sekarang ni kita yang 13 ni dah selesai dah yang fardu ain ni. Cari ain yang la satu lagi. Juga fardu ain iaitu mencari kekhusyukan dalam solat. Ha, cari lagi, minta tolong pada Allah, ya Allah bagi aku khusyuk, bagi aku khusyuk, bagi aku khusyuk. Ha, jadi jalan untuk khusyuk tu macam macam lah tak perlu kita jelaskan sini. Jadi panjang pula cerita tentang khusyuk. Cuma nak kata tadi. Fahamkan begitu, jangan asal orang kata tadi melepaskan batuk di tangga je semayang kita tak mau. Jadi yang 13 tu kita dah jaga. Ha, sekarang cari khusyuk. Ha, macam mana jalannya? Macam-macam ha, lah. Dengan dengan cara-cara yang ulama ulama dah tetapkan pada kita kan ha, gitu tapi nak sebutnya pada ayat yang kedua tu jalan untuk kita nak bersyukur tak lain tak bukan solat dan juga sedekah untuk menjaga dua benda iaitu hablum minallah dan hablum minannas baik ayat yang ketiga inna shani wal abtar ya sesungguhnya orang yang ya yeah, menentang kamu dialah yang terputus di situlah antara maksud yang bukan. Cuma <coughs> yang kita perlu faham di situ Allah SWT nak beritahu pada kita Orang yang taat kepada Allah dan mensyukuri nikmatnya ya, Jangan sampai pula bersedih Kalau sekiranya terlepas satu nikmat Ataupun merasai dirinya tak mendapat rahmat Allah Dalam hal kita bersyukur ni tadi ya, <coughs> Jangan pula sampai kita ni rasa sedih Jangan ada dipanggil missing tile syndrome Boleh faham tak? No? Ha, dia ada satu sindrom dipanggil missing tile syndrome ha, Sindrom rasa sedih gundah gelana kalau benda hilang Daripada kita Ni ada juga, ni memang ada sindrom ni ha, Habis lah, matilah kita Mati ha, dia begitu Ya. Ha. Mana lagi tempat saya nak gantung lepas pada ni? Ha. Nampak? Bahasa tu nampak macam bagus je Tapi sebenarnya tak bagus ha. Hilanglah tempat bergantung saya Mana boleh hilang tempat bergantung Sedangkan Allah SWT dah kata As-Samad dia lah <coughs> Dia lah tempat bergantung ha. Kalau kita kata Eh dah manusia lah tempat bergantung saya Dah manusia yang kita bergantung Dia, dia bergantung pun siapa ha. <coughs> kita katakan lagi Kita usul lagi Oh dia bergantung dengan orang ni Dah orang tu dia bergantung siapa Lagi dengan siapa? Dengan siapa? Ha, ke mana lepasnya betul? Hakikatnya bergantung dengan Allah SWT juga ha, Dia begitu ha, Jadi bahasa-bahasa begitu tak mau. Sebab tu orang yang kata taat tadi kepada Allah Dan mensyukuri nikmat dia ni Jangan sampai Allah SWT kata Jangan sampai engkau bersedih Dan juga orang kata Jangan sampai merasai diri ni Seolah-olah macam tak dapat rahmat Saat aku tarik sedikit Ada benda yang aku nak tegur di situ ha, Orang syukur dia begitu Syukur Allah. Saat mana <coughs> nikmat dia ditarik pun Kadang-kadang dia bersyukur kerana aku sedar yang aku sedang tersasar di jalan Allah SWT Dia begitu <coughs> Syukur Allah tarik menyedarkan aku Dia begitu ha, ya? ha. Jadi orang yang terputus daripada rahmat Allah SWT Yang disebutkan dalam <coughs> ayat yang ketiga suratul kawasal ni Tak lain tak bukan adalah Mereka yang jauh daripada ketaatan Kita tak mahu begitu ha, Ni orang yang terputus Mereka yang berlaku zalim ha, Tadi tak mahu mensyukuri nikmat Ya ha, Itu dan mereka yang sangat-sangat mengusuh Islam. Ini yang terputus. Jadi terputus dalam arti kata yang macam mana? Ha, jadi terputus di dalam Al-Kawthar ini ya, iaitu dalam artian kafe ya, kebatilan dan keburukan. Ha, tu terputusnya tu. Kerana mereka kafe, mereka duduk dalam kebatilan, mereka duduk dalam kekufuran. Jadi kekafiran, kebatilan, kekufuran ni meskipun kita nampak berkembang hari ini kan, maju dan tentunya memang mendapat tempat di ya, sisi umat ini <coughs> kadang-kadang bab-bab kebatilan, bab-bab ya, kekafiran, bab-bab yang nama keburukan ini benda-benda maksiat dan sebagainya. Kita lihat ada pemerkasaannya dan sebagainya maka pada sisi Allah dia tetap terputus Adapun keimanan, ketaatan dan kepatuhan pada Allah SWT Meskipun hari ini lihat kurang berkembang ya kan? Mungkin tak mendapat apa-apa istilahnya <tongan> dokongan daripada mana-mana Alhamdulillahimazalik <tongan> Dilihat oleh orang seolah-olahnya tak boleh nak counter balik kebatilan, keburukan, kafiran Tapi di sisi Allah dia tetap tidak terputus Itu faham situ Jadi kita ni nak duduk dalam kelompok orang yang tak terputus Orang yang tak tercicir Orang yang tidak terkalah dengan Haru nafsu dan sebagainya Meskipun dalam ya, jumlah yang Minoriti ha, Tak kira lah Sebab tu Ashruna sabiruna yaglibu kan 20 orang yang sabar pun cukup lah Untuk nak mengalahkan 200 orang <coughs> Jadi kita nak duduk dalam tu ha, Kan Nabi SAW dah menyatakan Bada'al Islamu ghariban wa sayyaudu wariban kama badaa fatuba lil ghuraba au kama qala sallallahu alaihi wasallam Islam datang dengan keadaan pelik dan ianya akan kembali pelik seperti mana mula dan beruntunglah orang yang pelik beruntunglah orang yang masih hari ini lagi nak bertaat pada Allah sedang ramai orang tak mau taat pada Allah beruntunglah hari ini orang yang memilih keimanan sedang ramai hari ini memilih kebatilan beruntunglah hari ini orang yang memilih kebaikan sedang ramai yang nak kepada keburukan beruntunglah jadi orang yang memilih keimanan, orang yang memilih ketaatan, orang yang memilih kepatuhan ni dianggap pelik hari ni. <coughs> ha jadi kita syukurlah jadi orang yang pelik. Memang saya nak jadi pelik pun daripada yang lain. Ha dia begitu. Ha kan? Ha ni. Jadi inilah yang diberitakan oleh Allah Taala di dalam surah Al-Kautsar. Baik, kita teruskan lagi. <coughs> Ianya merupakan perkara yang mustahil bagi akal manusia untuk menembusi dimensinya ya, memang mustahil pun <coughs> lagi lagi di, di, dikira dikira rahmat Allah lagi tak bertemu penghujung tu tak berakhir kalau kita nak cerita rahmat Allah SWT ya? Ha, sebab tu kata tadi rahmat Allah tak bertepi ha, jadi tak tak berakhir kita kata ni dah akhir dah maknanya kalau kata perjalanan majlis pengajian kita ni tiga hari berakhirlah rahmat Allah komplit sekali, tak tak, ta, sempurna ha, memang kamu tak boleh nak hitung Ha ya, yeah? ha begitu. Ha baik. Cukuplah sekiranya kita memahami bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan kasih sayang atas dirinya. Dalam sebuah hadis yang disebutkan yang mana bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala ketika menciptakan makhluk telah menetapkan dengan kekuasaannya atas dirinya bahawa kasih sayangku mengalahkan kemurkaanku. Hadis Qudsi, ya, riwayat Al Imam Termezi, rahimahullah Taala. Ha, sini. Ya. Jadi cukup pada kita untuk memahami bahawa Allah Swt telah pun menetapkan kasih sayang atas dirinya. Selalu kan kita ni hanya tertumpu pada sifat kasih dan sayangnya manusia yang kita sebut tadi kadangkala tenggelam, kadangkala timbul. Ha, dia begitu. Sedang <coughs> kita sangat-sangat leka dan lalai eh, ya, untuk berterima kasih dan mensyukuri atas nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang rahman dan yang rahim pada kita. Ha, tu. Bayangkan, ya, bayangkan. <coughs> kita dengan dosa yang banyak. Ya, kita dengan dosa yang menggunung tinggi ibadat kita tunggang langgang ha ya solat kita tak khusyuk kadang dada saja mengadap kiblat fikiran tak ke mana ha ya ha tak mana dan macam-macam lagi benda yang kurang pada diri kita ni ha. ya Difikir-fikirkan bahawasanya tak layak untuk nak kita minta lagi-lagi lagi rahmat Sedangkan hak ni pun Allah dah bagi kita tak buat apa-apa yang sepatutnya pada Allah SWT Tapi kita minta juga Allah bagi juga kan? Ha, tu. Sebab tu kata tadi tak bertepi, tak berkira, bagi ya? Ha. Jadi bayangkan saja apabila Allah SWT murka Allah SWT marah pada kita Allah SWT membiarkan kita tanpa diberikan nikmat hidup contohnya tanpa diberikan nikmat udara contohnya tanpa diberikan nikmat penglihatan pendengaran maka agak-agak apa yang akan jadi pada kita ha. ini bayangkan sebab tu Allah saya nak cuba kaitkan sekarang ni kasih sayang dia mengalahkan kemurkaan dia tinggal lagi kita bayangkan saja kan yang kita ni banyak dosa tadi ibadah tunggang langgang Solat pun tak khusyuk, fikiran menerawang ke lain dan macam-macam lagi kesalahan dan kekhilafan kita terhadap Allah SWT. Ya. <coughs> Kalau Allah SWT murka dan maknanya tukar hadis tersebut, kemurkaanku mengalahkan sayangku. Sekarang ni dalam hadis ni sebut sayangku mengalahkan kemurkaan aku. Maknanya sayangnya lebih, murkanya kurang. Tukar. Kalau Allah murka tu lebih daripada sayangnya. Jadi macam mana kita? Saya rasa tak tunggu kiamat Sekarang pun kita hancur Sekarang pun kita hancur Kalau Allah dah marah Jadi marahnya Allah pun rahmat lagi sebenarnya Kalau dikaji-kaji Marah Allah tak macam marah kita manusia Marah kita ni adalah terhasil daripada emosi batin Yang menyebabkan akan adanya reaksi yang begitu cepat untuk membalas dendam, untuk mungkin mengata, untuk mengumpat, mengeji, memaki, menghina dan sebagainya sehingga terjatuh orang itu. Contohnya begitu. Itu marah kita. Tapi marah Allah SWT tidak begitu. Kalaulah Allah SWT bereaksi semacam manusia bereaksi saat dia marah, itu hancur lah. Hancur. Tapi marahnya Allah dalam artian dihilangkan rahmatnya, dihilangkan kasih sayangnya kepada orang-orang yang menjerumuskan diri kepada kejahatan. Kalau orang ni berbalik semula kepada Allah SWT, apakah Allah kasih ataupun tidak kepada dia? Jawapannya kasih semula. Atta Habibullah. Orang yang bertaubat kembali pada Allah tu kasih dia. Ha. Nanti kita akan lihat dalam hadis kursi yang begitu panjang ya, tentang ketinggian kasih sayang Allah SWT dalam tajuk yang seterusnya nanti. Ha, itu bayangkan saja. Kalau Allah SWT murka tadi, Allah tak beri kita ya, hidup, Allah ya, Allah tak beri kita udara, Allah tak beri kita penglihatan dan segala-galanya. Apa akan jadi pada kita? Bagaimana hidup kita? Ha, kita akan jawab, ya, porak peranda lah Ustaz. Ya, tak boleh nak ke mana nak melihat tak boleh apa semua apa gunanya hidup dalam dunia. Ah ha, tahu pun kita. Kalau tak ada mata macam mana saya nak melihat Ustaz? Ha? Syukurlah naimat mata. Sebab tu pada mata ada kewajipan, pada telinga ada kewajipan, pada ya, orang kata hidung ada kewajipan, pada tangan ada kewajipan, pada kedua tangan ada kewajipan, pada hati ada kewajipan, pada ketaatan pun ada kewajipan. Sebab itu Al-Imam Abu Lais As-Samarkandi menyatakan orang yang beriman itu adalah orang yang beriman dengan tujuh anggota tubuh badan dia. Ha. Apa dia? Antaranya lisannya. Dia mesti beriman dengan lisan dia. Bertakwalah maknanya. Lisannya lisan dia tu tak boleh ghibah. Lisannya tu tak boleh ya mengadu domba. Lisannya tu tak boleh menabur fitnah. Habis lisannya kena buat apa? Untuk nak menunjukkan takwa pada lisan. Muzakarah ilmu, baca Quran, zikrullah, selawat, istighfar. Itu lisan. Terus hati macam mana nak bertakwa dengan hati? Hati mesti ya dipenuhkan dengan sifat-sifat mahmudah mazmumah kena buang tak boleh ada dendam, tak boleh ada deng apa ni orang kata tadi kesumat dan sebagainya habis dalam hati tu bersangka baik ha, begitu, tak kuat bersangka baik dengan siapa? mula-mula bersangka baik dengan Allah dulu bila bersangka baik dengan Allah, maka kita akan